Revive. Biarkan goldenkan kau. Pow! Clutch, big boy. Bukan aku. Mati lah, man. Kau nak tembak apa? Kau nak kena tenon. Oh, yeah. Min, stand by Min, dia mati. Ini abang bounce lah, Cip. Kat mana? Kat left. Mana lagi yang last tu? Kat atas. Oh, takut dia tunggu super ni. Oh, dia kat belakang. Alah, capture flag je lah. Dia nak rescue teammate dia tu. Tunggu jap. Oh, dia slide shotgun aku. Tembak. Amin. Haha. Duduk eh, body, duduk eh sini. Gah. Oh, dia kat belakang. Ni kat belakang map. Kejar dia je. Apa benda kau? Amin pergi rush tadi, kesian Amin. Kesiannya. Lucky in the chamber ke apa? Ke dua shot? Ni kat atas. Aku jaga body kat bawah. Cengkok dia. Dah dah. Tiba. Ada orang kena tenon dekat Dustin. Nama dia Jojor. 1122. Aku ada golden gun. One left eh. Eh, dua left. Mama, aku nak satu lagi. Ah, dah dua. Eh, dekat far left sana.
tunggu body, tunggu body aku. Oh, last kali dekat, aku tahu dekat mana. Dia dekat depan body hit. So eh, revive aku. Revive terus. Revive aku terus, revive aku terus, revive terus. Kau nampak kan? Kawan dia dekat depan tau. So kau pergi revive hits, kau pergi revive hits. Kena dapat, dapat, dapat. Dah. Ah, lari, lari, ya, lari, lari, ya, lari lagi. Lol, nice shot, bye. Cream 6 eh? Emilio lah. Emilio. Emilio kena Emilio Batman. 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 Emilio Batman.